Lepas tu lirik dia keluar one-by-one. So kau tak dapat nak contextualize Mike Tyson kan. Apa khabar squad ombak siang, ataupun lebih dikenali sebagai sos. Tak kira lah sos kimbal ke, sos Maggi ke, sos life ke, semua jenis sos kita terima. Kita tak racist dekat sini. Anda bersama saya DJ Ombak Siang, DJ kenduri kahwin paling late dekat Malaysia. Harap-harap korang semua dah makan tengah hari atas. Hari ni kita nak layan lagu Heidi Tyson featuring Aqua Arifin. Actually dah lama juga lagu ni. Minta maaf eh. Aku duduk tangguh-tangguh nak react. Aku pun dah jarang buat react. Kalau nak tengok aku buat reaction, selalunya dekat Discord eh. D-I-S-S-K-O-T. Tolong subscribe sekarang. Kat situ aku akan react dengan member-member eh. React berjemaah lah orang cakap kan. Setiap minggu aku akan bawa lagu eh. Untuk kita sama-sama react yang kita buat ranking. Aku baru menang sekali. So tolonglah suggest lagu yang best. Ada music video best sekali yang aku boleh bawa. Supaya aku boleh menang eh. Sekali je aku menang bro. Sambung. Bukan sambung. Start. Kita start dulu. Aqua Arifin. Mike Tyson. Let's get coffee on the show. Cash on fleek. All your girlfriend didn't know that's leak. No new friends on the list. I know people must quite keep it honey, keep it lit. So the face for real. Mama business so about selling up deals. Don't need introduction. Focus on my flow, lyrical seduction. Yes, how they steal the deal. I steal the kill. I feel I squeal. Flow dia best. Flow dia laju gila. Lirik video dia keluar one by one. Aku mata aku sakit. Keeping thrill your man of sense. Yes, he's possessed. We're not revealed. Hold up. Even a dummy every meal deal. Sekarang ada trend. Everybody wanna hop on a minivan. Tak ada siapa nak transcend. Semua nak pretend. Atau sokong sebab takut kena condemn. Is you mad? Is you mad cause I took your man? Is you mad cause I took your bag? Is you mad cause I took your man? Bye Felicia. Chilling by the poolside. Bedside. Flipside. Upside. Deep. You are nobody, you move busy body. Bitch, sit down, it's Mike, Mike, son. That's selling bars. Finna hit your heart, uppercut like a Mike, like son. No, but the son. Bezo. Dia tadi, Mike, the son. Sit down, it's Gram, tul. Mike, Mike, son. That's selling bars. Finna hit your heart, uppercut like a Mike, like son. Son. This is my best thinking at the time. Aqua Arifin. Get my gun, automatic, just like this, and you just go crazy. Who are you gonna hurt? Regardless. That's just my first. Oh, Mike Tyson tengah cakap ni. Sekali tembok, bang, son. Semua terdekat. Dia macam aku lah. Dia ada lisp. Kan? It's my first thought. Sekali tembok, bang, son. Semua terdekat. Listen. Cakap tak ada makna. Pa-pa-pa, acam Mike Tyson. In the next way, can you wait another day? Please don't more. Aku dah tak-tak-tak-tak. Bila. Wait, everyone sees you acting like a child. In no rap, make senang. Nak ada tepau. If you keep a look, aku go away. Making the most famous, lamest today, my music going wide. And then pop up out to get yourself a ride in the white. Man, oh, you're in my way. I have to start again. I don't wanna say, but this is the end for you. Money, summer, gone, west is gone. Running here, thug, I'm only sick. I true like bullets, making the rinse split. All that daddy, Frenchy, be like, I'm for you all day. All that's musty, my cover, you everything. Ain't just a fight to put out a song. When it's out the day, I make sure that my gaze, I'm all wide awake. Alright. Gila juga. Heidi Mike Tyson eh. Sikit. Composer Heidi and Puffy. Puffy yang produce lah beat ni eh. Aku suka beat yang second tu. Beat yang second tu. So yeah, Heidi punya flow gila. Bukan flow lah, apa nak cakap lah. Dia laju lah. Dia memang technical power lah. And delivery dia, penuh perasaan. Dari segi content lagu ni, whatever lah bagi aku. Lagu-lagu kutuk-kutuk kan. Nothing too fancy dari segi lirik yang aku nampak. Except masa Heidi main dengan perkataan side tu. Mungkin pasal dia laju sangat, so aku tak dapat tangkap semua benda. Lepas tu lirik dia keluar one by one, so aku tak dapat nak contextualize Mike Tyson kan. Aku tak boleh nak contextualize kan. Okay lah, itulah. Not a song yang aku bawa buat masuk kereta. Tapi aku impressed lah dengan kelajuan diorang rap ni. Bukan senang nak rap macam tu. Aqua Arifin pun not bad lah. Not bad. Suara dia nice juga. Tapi Heidi, ni lagu dia kan. So, dia lagi kill lah lagu ni. So, yeah, itu dia Heidi Tyson.